Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat datang kepada semua yang hadir hari ini. Seperti yang tuan-tuan sedia maklum, hari ini kita berkumpul ialah untuk melihat siapakah yang akan muncul sebagai wira Kampung Payah Singai ini. Sukacita diingatkan lagi bahawa peserta-peserta yang ingin menjemerangi sungai ini, Sungai Kenta ini, akan terdedah kepada bahaya dan risiko, iaitu selain dari air yang deras, di sungai ini juga terdapat banyak buaya-buaya yang ganas. Oleh itu, calon-calon naklah telah bersedia dengan ilmu dan kekuatan untuk mengharungi cabaran ini. Sukacita diingatkan lagi bahawa pihak penganjur tidak akan bertanggungjawab ke atas kehilangan nyawa, kecacatan, kecederaan diri atau harta benda calon-calon yang akan menyertai pemilihan ini. Peserta yang berjaya akan diangkat menjadi wira kampung ini, membawa gelaran wira Kampung Payah Singai, dan akan ditawarkan untuk berkahwin dengan Ratu Payah Singai TikTok kita. Nampaknya kita dah ada seorang peserta sekarang telah menyambut cabaran. Sama-samalah kita menunggu siapakah wira kampung kita itu. Mudah-mudahan beliau berjaya mengharungi sungai yang banyak rintangan. Nikmat pergi ke seberang sana dan lihat siapakah wira kita itu dan bawa dia kemari. Tahniah, anda telah berjaya mengharungi cabaran. Pengumuman, saya dengan ini melantik Mat Sagi sebagai wira Kampung Payah Singai bagi musim ini. Saya tak nak terima. Dilantik jadi wira tak nak? Tak nak. Kalau jadi wira tak nak, kahwin saja dengan Cik Tok. Tak nak. Kamu kahwin benar nak? Tak nak. Buat perahu tiada kemudi. Orang tak mahu saya pun tak sudi. Kalau dilantik jadi wira pun kamu tak nak. Suruh kahwin pun kamu tak nak. Tentu kamu nak duit je. Tak nak. Saya tak nak apa-apa. Saya cuma nak mencari orang yang menolak saya ke dalam sungai. Astagfirullahaladzim. Gitu ceritanya.